Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahdahu la syarikalah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma ya mufattihal abwab wa ya musabbibal asbab wa ya dalilal hairin. Tawakkaltu alayka ya rabbal alamin wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, mari kita sambung page 163 Buku ada page 500, kita baru page 193. So nampak gaya macam kena extend lagi 1 bulan insya-Allah. Okay, insya-Allah 1 September takkan ada kelas lah. 1 September takkan ada kelas. Tapi September Jumaat-Jumaat yang lain ada lagi 4 minggu, insya-Allah kelas kita bersambung lah. Okay, baik. Tempat tinggal jin guys. Jin tinggal di mana? Di dalam rumah awak, taklah. Di tempat-tempat yang bakal kita terangkan. Ini yang pertama, ada pointers kat situ, gua, gunung, lautan. Kalau gua di tempat najis, kandang unta. Kalau gunung, lubang bersama manusia. Dan lautan menjadi perkuburan dan pasar. Biasa mulakan, sebagaimana manusia, jin juga membutuhkan tempat tinggal. Tempat tinggal jin dibedakan antara yang muslim dan yang kafir. Jin-jin muslim biasanya tinggal di tempat yang bersih. Sedangkan jin kafir dan fasik tinggal di tempat yang kotor seperti WC. WC ni water closet. Siapa tahu apa tu water closet? Another name for toilet lah. Jamban. Okay. Tempat pembuangan sampah, tempat najis-najis dan sebagainya. Pada umumnya, mereka juga tinggal di tempat yang sepi dan jauh dari keramaian seperti hutan, semak-semak, lembah, padang pasir yang luas, laut dan sungai, serta tempat yang gelap. Dan tempat itu selalunya tak dilalui manusia. Yang pertama, jin tinggal di gua. Diriwayatkan Imam Muslim bahawa Ibnu Mas'ud bercerita, kami pernah bersama-sama Rasulullah SAW suatu malam. Lalu kami kehilangan beliau hingga kami mencarinya ke beberapa lembah dan perkampungan. Okay. Lalu kami bertanya-tanya, apakah beliau okay. Lalu kami bertanya-tanya apakah beliau dibawa terbang atau terbunuh. Kemudian malam itu kami bermalam buruk bersama orang-orang. Bermakna semua orang ingatkan Rasulullah dah hilang. Jadi cari-cari mana Rasulullah. Jadi ingatkan apakah Rasulullah dibawa terbang ataupun terbunuh. Kemudian malam itu kami bermalam buruk bersama orang-orang. Paginya kami melihat beliau datang dari arah Gua Hira. Gua Hira. Kami berkata, ya Rasulullah, kami kehilangan engkau. Lalu kami mencarimu, page 164. Mencarimu, tapi tidak kami temukan hingga kami bermalam dengan buruk bersama orang-orang. Rasulullah pun menjawab, telah datang kepadaku pengundang da'i dari bangsa jin. Lalu aku pergi bersamanya. Kemudian ku bacakan Al-Quran kepada mereka. Lalu Rasulullah SAW pergi bersama kami, lalu memperlihatkan kepada kami bekas-bekas dan sisa api mereka. Dekat mana? Gua Hira. Saya pernah buat umrah. Ada satu jemaah umrah saya balik kena rasuk. Kat Gua Hira. Boleh jadi tempat jin berhimpun tu. Oleh kerana itu barangkali pertapaan, tirakat, semedi dan sejenisnya sering dilakukan dalam gua-gua untuk mendapatkan ilmu kesaktian dan ilmu-ilmu yang bersifat magik. Dalam pertapaan atau tirakat itu, tirakat ni kita bahasa Indonesia ilmu-ilmu pelik-pelik lah. Ilmu macam kebatinan gitu. Pelakunya sering merasakan hal-hal aneh yang kadang berupa penampakan seperti Tuan Syekh atau sosok menakutkan seperti raksasa atau makhluk berbentuk binatang. Pengalaman saya pula, saya pernah dengar antara orang-orang yang belajar silat kebatinan ni, mereka akan panggil peti geni. Bermakna bermalam di makam kubur daripada Isyak sampai ke subuh. Dan mereka akan diuji. Antara ujian mereka kadang-kadang nampak harimau, real harimau, mengaum dia pun real. Korang kalau nampak harimau, calik bot, cabut. Kalau betul-betul harimau pada muka. Okay. Okay, point number 2, jin tinggal di gunung, lembah dan lautan. Okay. Bilal bin Harith bercerita bahawa dalam salah satu perjalanannya bersama Rasulullah SAW, ketika singgah berhenti di satu tempat, ia mendengar Rasulullah SAW berkata, telah bertengkar jin muslim dan jin musyrik. Gaduh jin muslim dan jin kafir. Lalu mereka meminta kepadaku agar ditempatkan di suatu tempat.
Maka yang Muslim ku tempatkan di Al-Jalas, iaitu di perkampungan dan gunung-gunung. Sedangkan yang musyrik ku tempatkan di Al-Ghur, di antara gunung-gunung dan laut. Jadi jin kat laut tu bukanlah jin yang baik. eh? Dalam satu hadis diriwayatkan Imam Muslim dari Jabir, Rasul SAW bersabda, sesungguhnya singgasan iblis itu di lautan. Lalu dari sana ia mengutus bala tenteranya untuk menggoda manusia. Yang paling mulia bagi iblis adalah para juridnya yang paling mampu menimbulkan fitnah yang paling besar. Hadis riwayat Muslim. Memang benar. Dalam gangguan banyak fitnah boleh berlaku. Fitnah mempercaya jin tu cakap siapa yang hantarlah. Fitnah adik-beradik bergaduh. Ni yang kau ni, kau tak beramal kuat tu sebab kau kena gangguan. Dah mula salah menyalahkan satu sama lain. Ha? Fitnah bermacam-macam fitnah. Padahal Allah nak kita balik kepada Allah dan insaf. Ini tak mencari kesalahan-kesalahan orang. Masalah. Page 195. Imam An-Nawawi menyebutkan bahawa pusat atau markas pedagang iblis di laut atau samudera. Samudera tu dalam bahasa Melayu bermakna laut yang tak ada penghujung, laut luas lah. Bukan laut Changi. Laut Changi bukan samudera. Okay. Iqbar tahu Changi, Changi Airport kan? Selalu dari Brunei. Bukan laut situ. Betul-betul bukan samudera. Kalau laut di bahagian Brunei itu samudera. Memang besar kan? Memisahkan antara Nusantara dengan Kepulauan Borneo. Okey, sambung lagi. Mengenai laut, mana yang menjadi pusat atau markas iblis, tidak diketahui secara pasti ke tidak dalil yang menyebutkan secara jelas. Barangkali ada yang berpendapat bahawa laut yang paling penuh misteri adalah laut segitiga Bermuda, Bermuda Triangle. Wallahualam hanya sebuah pandangan saja guys. Jangan pula Ustaz Ru ajar istana iblis dekat Bermuda Triangle. Jangan macam itu pula dan banyak cerita tentang hal-hal yang menakutkan terjadi di sana. Tapi sekali lagi tak ada dalil dan bukti bahawa laut itu yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis di atas. Syekh Abu Nasir Ibn Muhammad bin Abdullah Al-Imam menyebutkan bahawa sebagai ulama berpendapat laut yang dimaksudkan dalam hadis adalah Pasifik, lautan Pasifik, Al-Muhayth Al-Hadi, kerana merupakan pertemuan semua benua. Kan? Yang MH370 jatuh tu kan laut Pasifik juga kan. Laut dia very teruk kan. Dia punya waves is very teruk lah sih. Saya tengok pun macam mana orang nak survive sih. Masya Allah. Sabar lagi mengenai gunung dan lembah sebagai tempat tinggal jin dijelaskan pula dalam sebagian nas. Jadi siapa saja juga pergi hiking kat laut dekat gunung-gunung, hati-hati. Berbanyak. Ingat tak kat Singapura tu ada kes? Tak payah cakap gunung lah. Tu kat mana tu? Yang budak hilang tu. Dia ingat berapa minit je hilang. Padahal nak masuk setengah hari dah. Sampai polis pun dipanggil. Kat mana? Dekat-dekat dengan tempat saya tinggal ni. Dekat Bukit Panjang ni. Apa nama tempat dia? Saya pun lupa. Dia hilang. Dia rasa berapa minit dia dengar orang azan. Dia ikut. Baru orang jumpa dia. Okay. Jadi bermakna Rasulullah pernah sebut lah. Di gunung-gunung memang tempat tinggal dia orang. Dan saya ada kawan-kawan yang ceritakan. Dia nampak setengah anjing, setengah orang berdiri. Diri macam orang ni. Tapi setengah badan dia tu bentuk anjing mata merah. Ke atas gunung. Dan orang ni memang tak percaya pun benda-benda pelik-pelik gini. Tapi dia nampak. Okay. Baik Al-Quran tu maupun hadis. Di antara nas tu maknanya bukti. Nas dalam bahasa nun sad, nasun. Di antara nas yang menjelaskan itu adalah salah satu hadis yang menyebutkan sebab turunnya ayat 6 surat Al-Jin. Sebagai dijelaskan Imam Suyuti dalam Luba An-Nuqul fi Ashab An-Nuzul. Ada seorang laki-laki Bani Tamim bernama Rafi' bin Umair. Okay. Ayat ke-6 surah Jin. Siapa tahu surah ayat ke-6 Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin faqalu inna sami'na Qur'anan 'ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wa lan nusyrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jin fazadahum raqa. Kalau seorang lelaki dari bangsa manusia meminta pertolongan dari seorang lelaki dari bangsa jin, maka bertambah kesesatan bagi mereka. So tafsirkan ayat 6 ni, umur 6 dia bilang, katanya, di suatu malam aku berjalan di suatu tempat yang berpasir. Tiba-tiba
rasa ngantuk memaksaku untuk tidur. Tiba-tiba. Tiba-tiba hari raya. Kita tak kelakar Saya tak nak awak tidur. Minta maaf, saya nyanyi sekejap. Okey, saya sambung. Aku pun turun dari kenderaanku dan merebahkannya. Aku tidur dan sebelum itu aku meminta perlindungan mengucapkan aku berlindung kepada pembesar jin di lembah ini. Itu orang Arab dulu. Orang Arab dulu macam itu. Sama juga agama kita, agama dulu-dulu yang keturunan kita berketurunan Hindu kan. Semua benda ada spirit. Kalau laut tu ada penunggu dia. Kalau kat hutan penunggu, kat toilet pun ada penunggu, dalam rumah pun penunggu, semua benda penunggu. Padahal penunggu tu adalah yang ditunggu-tunggu. Ia adalah jin. Okey. Dalam tidur, aku bermimpi melihat seorang lelaki-lelaki, page 196, memegang sebelah pisau dan ingin menusuk leher untaku. Aku terbangun sembari melihat ke kanan dan ke kiri. Tapi aku tidak melihat sesuatu. Dia nampak macam ada lelaki-lelaki pegang pisau nak menusuk leher unta. Unta kan boleh makan. At the same time dia pun transport. Kita tak. Boleh kau makan kereta Mercedes ke, kereta BMW ke, Toyota ke, tak boleh makan. Diorang ni boleh makan. Best kan? Jadi pilihlah unta. Aku bergumam, hanya mimpi. Lalu aku pun tidur kembali. Lagi-lagi aku bermimpi yang sama. Lalu terbangun dan aku melihat untaku meronta-ronta. Aku berpaling dan tiba-tiba aku melihat seorang anak muda memegang pisau seperti yang kulihat dalam mimpi. Bersama seorang bapa tua yang mencengkeram tangannya agar tidak mendekati untaku. Ini mesti jin dong. Ketika keduanya sedang bertengkar, tiba-tiba muncul 3 ekor kerbau liar. Bapa tua itu berkata kepada sang pemuda, ambillah satu dari 3 ekor kerbau liar itu. Yang mana kau suka sebagai tebusan unta sahabatku manusia ini. Ini sah. Pemuda itu berdiri dan mengambil seekor lembu dan lalu pergi. Bapa tua itu berpaling ke arahku dan berkata, wahai manusia. Macam Abang Albab jika engkau singgah di sebuah lembah dan engkau merasa takut akan keangkerannya, haunted maka ucapkanlah, aku berlindung kepada Tuhan Muhammad dari keangkeran lembah ini. Jangan engkau berlindung kepada jin. Lalu aku bertanya, siapa Muhammad itu? Bapa tua itu berkata, ia adalah Nabi berbangsa Arab, bukan timur dan bukan barat, yang diutus pada hari Isnin. Aku bertanya lagi, di mana tinggalnya? Bapa tua itu menjawab, di Yathrib, Madinah dulu namanya Yathrib, yang banyak ditumbuhi kurma. Kemudian ketika subuh telah naik, aku menunggang kenderaanku sekencang-kencangnya pergi ke Madinah. Aku melihat Rasulullah SAW dan beliau menceritakan peristiwa yang ku alami sebelum aku menceritakan sedikit pun. Dia datang, Rasulullah dah tahulah what happened. Beliau mengajak aku masuk Islam hingga akhirnya aku menjadi Muslim. Sa'ad ibn Jubair berkomentar, kami melihat bahawasanya dia Rafiq ibn Umar yang menyebabkan Allah menurunkan ayat dan bahawasanya seorang lelaki-lelaki di golongan manusia yang minta perlindungan kepada lelaki dia bergolongan jin lalu menambah kesesatan bagi mereka. Sababun nuzul antaranya surah jin tu, kenapa ada seorang lelaki minta bantuan dari seorang lelaki dari bangsa jin, maka bertambah kesesatan. Ini cerita dia. So zahir ayat tu mengatakan memang tak boleh minta tolong jin. Jadi orang-orang lama-lama ni suka minta tolong jin. Kononnya minta tolong jin lawan jin. Kau ingat Power Ranger ke apa? Jadi kisah inilah seorang pemuda yang bukan masuk Islam tu kan. Kemudian didatangi ada seorang pemuda jin yang ajar dia tentang Islam. Selalu kita manusia ajar jin tentang Islam. Ini terbalik. Jin ajar manusia tentang Islam. Masya Allah, tabarakallah. Jadi ini dalil juga menunjukkan jin tinggal di gunung-gunung, padang pasir. Page 197. Gunung, lembah, lautan atau sungai yang sering dijadikan pada pencari kesaktian sebagai tempat bertapa dan bersemedi. Ada orang mandi di tengah malam. Ni ada kat sini. Kejut aku. Kita ada klien dia pergi rawatan East Coast laut. 12 tengah malam dia mandi. Tak kesejukan. You need to understand you mesti awak terfikir, Allah Ustaz mandi je apa? No, you bermandi bersyarat, berniat. Niat you apa? Tu sebab benda tu bantu. Semua benda adalah bersertakan niat. Okay? Ada orang mandi tengah malam di dalam laut atau sungai dengan tujuan mencari ilmu sakti dan sebagainya. Konon katanya, Sunan Kalijogo diyakini pernah bertapa di dalam sungai atau kali. Kali ni, macam tempat berair lah.
Sebagaimana dikisahkan dalam salah satu filem, patut disayangkan bahawa ketayangan filem seperti itu telah menjadi pembenaran justifikasi akan kebolehan bertapa di dalam sungai untuk mendapatkan ilmu karamah dan sebagainya. Padahal seorang wali Allah tidak perlu melakukan hal-hal konyol seperti itu. Hal konyol ni maknanya mengarut lah. Ha. Jika seorang Sunan Kalijaga yang dianggap sebagai salah seorang dari 9 wali Songo melakukan tirakat atau bertapa di dalam sungai dalam waktu yang cukup lama sehingga tubuhnya ditumbuhi lumut dan wajahnya sampai berewokan, berarti dia telah meninggalkan banyak kewajipan sebagai hamba Allah seperti solat. Kan korang pernah dengar kan wali 9 salah satu Sunan Kalijogo kan? Itu cerita palsu semua tu. Padahal Sunan Kalijogo ni Masya Allah orang yang soleh menyebar ke Islam. Ni dia bertapa sampai tubuh lumut dekat badan dia. Apa punya wali tak semayang? Kan? So, kita tolak cerita seperti itulah. Berarti dia telah meninggalkan banyak kewajipannya sebagai hamba Allah seperti solat, berdakwah dan sebagainya. Apakah pantas menggambarkan seorang wali seperti itu? Padahal karamah bukan ilmu yang seharusnya dipelajari atau dituntut sebab ia murni pemberian Allah kepada seorang hamba yang beriman dan bertakwa. Karamah adalah kelebihan-kelebihan tertentu yang diberikan Allah kepada hamba berupa rahsia dan bukan daripada mempelajarinya. Contoh, saya ada karamah yang mengaku hanya orang-orang soleh saja mungkin ada karamah. Antara karamah apa tahu? Kebolehan bercakap dan menasihati seseorang sehingga terbuka hati dia untuk kebaikan. Itu pun karamah juga. Siapa yang bercakap hati mesti terbuka. Tapi cara dia lembut, kadang tak masuk, kasar kadang masuk. Mak bapak kita. Tu pun karamah besar tu. Okay. Now, jin ghawas. Jin penyelam. Saya dah bilang antara jin yang degil, bergedil adalah jin ghawas. Allah menyebutkan jin-jin yang ditundukkan di bawah kekuasaan Nabi Sulaiman. Ada yang bertugas menyelam di dalam lautan. Berapa banyak kita dengar kisah-kisah orang yang selam dalam laut, kemudian dengar suara. Suara macam asfa gitu. Lupa. Nabi Sulaiman ada yang bertugas menyelam di dalam lautan. Dalam Quran disebut sebagai ghawas. Ini ayat Quran surah Sad ayat 37 ba'da a'udzu minasyaitonir rajim. وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاصٍ. Sadaqallahul azim. Ghawas. Syekh Usama Muhammad Al-Awal Isalah. Belum baca translation dia. Dan kami tundukkan pula kepadanya setan-setan. Semuanya ahli bangunan dan penyelam. Nampak? Allah sebut ada jin-jin yang membuat bangunan. So, rasa-rasanya piramid tu siapa buat? Mana saya tahu, tak ada orang tahu Syekh Usama Muhammad Al-Awadi menyebutkan bahawa kebanyakan jin penyelam ini beragama Islam, tapi ada juga di antara mereka yang kafir. Jin-jin jenis ini banyak tinggal di tempat-tempat yang banyak airnya seperti lautan, sungai dan danau. Yang ketiga, jin tinggal di water closet dan tempat najis. Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita sebelum masuk toilet, baca doa. Beliau bersabda, Allahumma inna a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Sesungguhnya tempat-tempat pembuangan kotor ini datangnya jin. Maka jika ada salah seorang kamu ingin masuk toilet, maka ucapkanlah, Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari setan jantan dan setan betina. Hadis riwayat Abu Daud. Dalam hadis lain dengan sedikit perbezaan redaksi disebutkan, sesungguhnya tempat-tempat pembuangan kotor ini tak datangi jin. Maka jika salah seorang kamu ingin masuk water closet, maka ucapkanlah, Ya Allah, Allahumma inna a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith juga. Berlindung kepadamu dari setan jantan dan setan betina. Imam Badruddin Ash-Shibli, again siapa Imam Shibli? Antara orang-orang yang menceritakan tentang kisah naga pada zaman Nabi Adam AS yang bersekongkol dengan iblis. Ni Imam Shibli. Mengatakan bahawa jika orang yang masuk toilet itu membaca doa ini sebelum masuk, maka ia akan terlindung dari pandangan jin sehingga mereka tidak dapat melihat auratnya. Ini Imam Shibli punya pandangan. Syekh Wahid Abdul Salam Bali, page 199. Ini pun antara orang famous juga, Syekh Wahid. Dalam kitabnya Wiqayatul Insan minal Jinn wa Syaitan, dia bilang bahawa beliau pernah berdialog dengan jin muslim saat meruqyah seseorang. Jadi Syekh Wahid tanya, apakah engkau tinggal di dalam toilet? Tanyanya. Jin menjawab tidak. Syekh Wahid berkata, tapi dalam hadis disebutkan bahawa jin tinggal di jamban dan water closet. Jin itu mengatakan, ya, akan tapi tempat itu khusus untuk jin kafir kerana mereka lebih mengutamakan tempat-tempat bernajis dan kotor. Untuk menghindari terjadinya gangguan jin yang berada dalam toilet, maka perlu menjaga adab-adab
sebelum dan sesudah berada di dalamnya. Adab tersebut yang pertama, masuk kaki kiri, dan kaki keluar kaki kanan. Kedua, jangan berbicara kecuali darurat. Ketiga, jangan menyanyi dan berteriak. Keempat, jangan membuka aurat kecuali batas yang diperlukan. Kelima, tidak boleh menangis dengan suara atau tanpa suara. Sebenarnya jangan menangis kat dalam lah. Ini F lah. Membaca doa keluar toilet, ghufranak sekurang-kurangnya. Yang seterusnya, tidak boleh membuang air panas atau benda keras ke dalam toilet kecuali dengan membaca basmalah dengan suara keras dan lual. So, jangan korang ambil air panas tiba-tiba buka jamban, tuang. Tak pasal-pasal lagi kena rasuk. Takut kalau ada jin yang tinggal di situ. Orang main, tak apa, tuang. Ada kes-kes yang macam itu yang berlaku kena gangguan pasal buat macam itu. Jadi sebelum masuk toilet, bismillah, bawa air, baru buat macam itu. Okay. Tidak boleh merasa takut masuk ke dalam toilet. Next, jin tinggal di lubang. Pada setiap bab qada al-hajat, membuang hajat, dalam kitab fikih selalu diajarkan agar menjaga adab-adab masuk toilet atau adab ketika buang hajat. Di antara adab-adab page 200, tidak boleh buang air di dalam lubang. Kerana dengan perbuatan itu, seseorang boleh menyakiti binatang yang ada di dalamnya seperti semut dan lainnya. Selain itu, juga akan menyakiti bangsa jin yang tinggal di dalamnya. Sebagai larangan Rasulullah SAW yang diriwayatkan Qatadah dari Abdullah bin Sirjis. So, lubang-lubang ni jangan sembarang-sembarang. Okay. Rasulullah SAW melarang kencing dalam lubang. Okay. Qatadah sebagai periwayat hadis ditanya, apa yang menyebabkan kencing di lubang itu tidak disukai? Qatadah berkata, dikatakan bahawa lubang itu adalah tempat tinggal jin. Okay. So, berhati-hati. Jangan main nampak lubang je, main sembarang buang benda, tak pasal-pasal terkena jin, balik kena gangguan. Guys, ini best ni. Jin tinggal di makam. Okay. Jin mengambil kuburan atau tempat permakaman sebagai tempat tinggal kerana tempat ini sepi dan tidak disukai oleh manusia. Memang lah. Korang pernah pergi kubur malam? Saya pernah. Dengan kawan-kawan dulu-dulu lah, zaman jahil kan. Duduk training nasyid, nyanyi-nyanyi kat kubur tau padahal. Tapi memang tempat tu aman. Memang tak ada orang datang tu sebab aman kan. Dululah dulu Sekarang dah taubat. Bahkan setan menyukai tempat ini kerana sering dijadikan tempat penyembahan. Tempat meminta berkat. Tempat melakukan bid'ah dan tempat melakukan kesyirikan. Tidak heran kalau kuburan sering dijadikan sebagai tempat semedi atau bertapa untuk mendapatkan ilmu ghaib. Bahkan tidak jarang ritual mencari kesaktian di tempat pemakaman ini dilanjutkan dengan mencuri benda-benda yang ada di kuburan sebagai media seperti kapan mayat. Ini nak sihir orang kan. Mesti kena curi kapan. Tali ikat pocong. Saya ada kawan, dia ajar. Kalau nak all your wish come true, nampak pocong, tangkap dia punya tali dia. Apa bendanya? Kau nampak pocong, kalau kau datang dekat pun dia cabut. Apa dah? Papan atau tikar tempat mayat, tanah kuburan, tulang dan sebagainya. Ini semua benda sihir semua ni. Sampai memperkosa mayat yang baru dikubur. Astaghfirullahaladzim. Page 2201. Berita-berita hilangnya kapan mayat atau perkosaan mayat di berbagai media merupakan bukti nyata dari adanya perilaku perbuatan yang terkutuk ini. Imam Badruddin Asyibli mengatakan orang-orang sesat dan pelaku bid'ah, bid'ah yang salah, yang di antara mereka ada yang memiliki sifat zuhud dan suka beribadah secara tidak syar'i. Dan kadang-kadang memiliki kemampuan kasyaf melihat yang gaib. Serta punya pengaruh, mereka selalu pergi ke tempat-tempat syaitan yang dilarang solat di tempat itu. Jumhur ulama mengatakan nampak jin bukan kelebihan. Kenapa kita diajar kalau mata tu kasyaf, boleh nampak jin, bermakna satu kelebihan. Kita belajar ni kitab ni, banyak ni pandangan ulama, jumhur mengatakan ini adalah gangguan. Kerana syaitan akan datang kepada mereka dan menyampaikan beberapa perkara sebagaimana disampaikannya kepada dukun-dukun dan para penyembah berhala. Lalu syaitan-syaitan itu akan menimbulkan fitnah kepada mereka sebagaimana dilakukan kepada tukang-tukang sihir, penyembah berhala, penyembah matahari, bulan dan bintang. Apabila mereka melakukan ritual penyembahan yang mereka anggap sesuai seperti bertasbih untuk benda-benda itu, maka syaitan akan datang yang kemudian mereka namakan roh bintang-bintang
Dengan demikian, kadang sebagian kebutuhan mereka terpenuhi, seperti membunuh atau membuat orang sakit. So, antara syarat ahli sihir, kalau nak buat sihir matikan orang ni, diorang kena bertapa kat kubur. Tapi of course, diorang akan bagi duit harga yang tinggi lah. $2,000. InsyaAllah, orang ni saya santau halus-halus sampai mati. Kerja dia akan duduk kubur dan buat benda-benda yang terkutuk. Kalau tak percaya, buatlah. Astaghfirullahalazim. Nak syirik, silakan. Nak masuk neraka, silakan buat. Okay. Akan tetapi, bahawa bahaya yang akan mereka dapatkan lebih besar dari manfaat itu secara berlipat kali ganda. Ini kata-kata dari Imam Ash-Shibli. Okay. Sambung lagi. Apa yang dikatakan oleh penulis buku Akabul Marjan di atas sejak ratusan tahun yang lalu ternyata tidak jauh berbeza dengan perilaku umat manusia zaman sekarang. Imam Shibli cakap pasal hal yang berlaku beratus tahun yang lalu. Sekarang masih sama tak? Masih sama. You guys ada follow saya punya IG Hidmat Arkan kan? Dengan kisah Ruqyah SG kan, baru-baru ni saya share ada satu message. Orang ni minta dukun tolong. At last dukun pun gunakan dia. Dia bilang kau transfer duit. Kalau tak transfer duit, aku akan hantar jin kat kau. Nak cakap pada muka kan nak cakap kesian? Kan? Backfire lah kira sihir tu. Okay? Bahkan lebih parah kata Syekh Muzdar pengarang kitab ni. Dulu dah macam itu, sekarang lebih teruk. Hal itu dibuktikan dengan banyak ritual pemanggilan jin di tempat pemakaman. Yang kadang dilakukan dengan kemasan Islam dan dilakukan pada musim-musim tertentu. Ketika mereka merasakan ada yang datang, maka itu diklaim sebagai roh-roh orang soleh, roh wali atau roh sunan. Banyaklah yang memang macam ini, tapi saya heran kenapa mereka rasakan tu roh orang-orang soleh, roh wali-wali. Padahal itu adalah siapa? Jin. Kerana manusia mati akan masuk ke alam barzakh. Hal ini terjadi pula di kalangan ahli tarikat yang memang meyakini adanya karamah tuan guru atau pendiri tarikat yang sudah meninggal dunia sehingga mereka sentiasa melakukan hal-hal yang sesungguhnya dapat merosak akidah. Ada tarikat yang pernah saya tanya belajar ni dengan guru mana? Guru tu dapat zikir dari siapa? Dia bilang guru saya kalau saya cakap dapat daripada mana awak tak boleh terima. Saya cakap bentangkanlah. Dia bilang dia jumpa Rasulullah bukan dalam mimpi, secara live. Jadi masuk akal tak? Kalau saya bilang awak semua, saya dah jumpa Rasulullah. Dan Rasulullah suruh saya ajar awak ilmu untuk terbang. Awak percaya tak? Hatta Ustaz Ruknudin kalau buat macam itu pun jangan lakukan beriman. Faham? Tapi sayangnya ada orang yang percaya. Jadi Rasulullah bersabda, bumi ini semuanya boleh dijadikan sebagai tempat sujud kecuali kuburan dan kamar mandi. Lebih teruk lagi orang yang solat kat kubur. Bila dia rasa benda tu betul, kemudian ada kelebihan-kelebihan tertentu. Tu sebab jin macam mana menyesatkan orang, bila you buat benda-benda gini, tiba-tiba ada special power. Nampak jin lah, boleh baikkan orang tiba-tiba pegang, terus boleh baik lah, dapat tahu nasib awak macam mana lah. Ini sebab jin. Artinya, semua tempat yang dijadikan sebagai masjid akan dijauhi oleh jin-jin jahat. Sebaliknya, tempat-tempat sepi dan kotor mereka jadikan sebagai tempat tinggal. Terlebih lagi, jika umat manusia menjadikan tempat kotor sebagai tempat untuk memuja mereka. Para ulama seperti Ibn Taymiyah mengatakan bahawa kuburan berpotensi menjadi tempat berbuat syirik. Walaupun demikian, kuburan juga dapat menjadi tempat untuk mengingat kematian. Jika dilakukan hal-hal yang bermanfaat seperti ziarah dengan adab dan aturan yang telah digariskan. Jadi ziarah kubur boleh tak guys? Tak boleh bid'ah. Apalah Ustaz Ruk ni berbual merepek pula. Ziarah kubur boleh, tapi jangan buat amalan-amalan yang salah. Seperti minta nombor apa? Nombor judi. Saya ada di sekumpulan saya kenal lah. Orang sampai duduk kubur, nampak jin minta nombor. Jin kasih nombor betul-betul kena pula. Dah dapat duit banyak, dia bilang ni rezeki dari Allah. Dah sesat, maki lagi sesat di lembah kesesatan. Okay, next. Jin tinggal di kandang unta. Rasul bersabda, silakan kamu solat di kandang kambing. Tapi jangan solat di kandang unta sebab ia diciptakan dari syaitan. Dalam suatu hadis, saya pernah pergi umrah.
pergi kebun, berkebun lah. Unta, tempat unta punya kandang lah. Okay. So far saya taklah rasa pelik-pelik ke apa kan. Cuma mungkin yang diterangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah kalau betul-betul memang adanya gangguan, berpotensi lah tempat-tempat macam itu. Dan satu hari dilakukan Tirmizi, Imam Abu Dawud, Ibn Majah dari Al-Barra Ibn Azib disebutkan bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam pada ditanya tentang apakah seseorang wajib berwuduk setelah makan daging unta. Atau dengan kata lain, apakah makan daging unta menyebabkan wuduk batal? Rasulullah bersabda, berwuduklah kalian setelah makan daging unta. Kemudian beliau tanya, bagaimana dengan daging kambing? Rasulullah menjawab, janganlah kamu berwuduk setelah makan daging kambing. Rasulullah juga ditanya tentang solat di kandang unta. Beliau menjawab, janganlah kalian solat di kandang unta kerana ia tercipta dari syaitan. Kemudian beliau ditanya, bagaimana dengan solat di kandang kambing? Beliau menjawab, solatlah kamu di sana kerana ia berkah. So, unta ni diterangkan Rasulullah SAW berpotensi tempatnya ada gangguan. Okay. Apa logiknya Ustaz? Saya pun tak tahu. Ini namanya beriman dengan apa yang diturunkan Nabi Muhammad SAW. Kadang-kadang tak perlu logika pun. Tapi taat perintah Nabi kita. Hadis ini mendapat komentar dari Syekh Islam Ibn Taymiyah dalam kitab Majmu' Al-Fatawa. Syekh Ibn Taymiyah mengatakan, dia bilang, daging unta itu halal berdasarkan Al-Quran, As-Sunnah dan ijma' ulama. Akan tetapi, ia mengandung kekuatan syaitan sebagaimana disyaratkan oleh Nabi. Bahawa ia berasal dari jin. Rasulullah SAW, saya pernah baca buku kitab sihir lah. Nak sihir tu jadi dia suruh makan daging unta. Padahal daging unta tu halal betul tak? Okay. Rasulullah SAW disebutkan oleh Abu Daud, marah itu syaitan dan sesungguhnya syaitan tercipta dari api. Sesungguhnya api hanya dapat dipadamkan dengan air. Jadi, jika salah seorang kalian marah, hendaklah page 204, hendaklah ia segera berwuduk. Beliau memerintahkan berwuduk disebabkan adanya pengaruh daripada syaitan. Memakan daging unta pun menyebabkan timbulnya kekuatan syaitan sehingga pengaruhnya akan hilang. Hanya dengan apa yang diperintahkan oleh Nabi itu berwuduk setelah memakannya. Ini something new yang kita baru belajar pasal makan daging unta boleh menyebabkan batalnya wuduk. Kalau nak solat, jangan solat kat kandang unta, tapi boleh juga solat di kandang kambing. Boleh tak? Boleh. Okay, poin yang ketujuh, jin tinggal bersama manusia. Tu. Saya nampak ada kejelmaan kat belakang Adi Samsala tu. Tu anak bukan jelmaan jin Okey, page 204. Jin yang tinggal bersama manusia mengandung 3 kemungkinan. Yang pertama, ada kesengajaan memeliharanya untuk dipuja disembah atau menjadikannya sebagai khodam, penolong, sebagaimana dilakukan oleh para dukun dan sejenisnya. Tu sebab kadang-kadang ada rumah daerah Sembawang itu cakap. Memang ada makhluk Pontianak tu kan, asyik orang nampak aja tu maknanya orang punya. Kerana jin kan kita dah belajar, mana boleh suka menjelma. Ahli sihir je jin ahli sihir yang boleh menjelma. Jadi bila ada jin ahli sihir, maknanya dia khodam. Bila dia khodam, dia ada tuan dia. Yang kedua, tidak ada kesengajaan mengundangnya, tetapi isi rumah dan perilaku penghuni menjadikan rumah tersebut berpotensi ditempati jin. Bahkan dapat mengganggu. Rumah-rumah yang jauh dari nilai Islam akan mengisi rumah tersebut dengan hal-hal yang dibenci Allah dan Rasul. Seperti rumah dalamnya terdapat perilaku syirik, perilaku maksiat dan perbuatan bid'ah. Maka ini sangat disukai oleh syaitan. Termasuk rumah yang terdapat dalam anjing, foto-foto makhluk menjawa, lonceng dan hal-hal terlarang lainnya sebagaimana akan disebutkan. Okay. Syekh Musdar mengambil pandangan foto-foto makhluk bernyawa tu tak boleh. Saya mengambil pandangan foto-foto ukiran tangannya memang tak boleh kerana itu yang berlaku di zaman Rasulullah SAW. Dan ketiga, kehadiran jin di rumah sebagai suatu yang alami tanpa ada upaya memanggil atau mengundangnya. Oleh kerana itu, setiap rumah dapat dipastikan ada jin yang mengikut menghuninya. Jin jenis ini disebut Amir. Okay, Amir ni dia panggil penunggu. Jin Amir ni penunggu. Penunggu is jin. Tapi orang-orang kita dulu ada penunggu lewat tu sebab kena semah rumah. Semah tu kasih makan jin tu lah. Sebab saya tak guna kalimah semah, saya guna kalimah rawat atau ruqyah rumah. Semah ni is a very wrong word.
Tapi kalau ada ustaz-ustaz yang masih pakai, saya membuat servis sewa rumah, biarkanlah. Kan? Kalau dia belajar kitab ruqyah, dia akan fahamlah sewa tu apa. Hanya saja dia menimbulkan ketidaknyamanan bagi penghuninya dan apabila jin yang tidak mau ikut campur terlibat dalam rumah yang ditinggali oleh manusia. Jin yang suka mengganggu disebut sebagai setan. Marah aku tiba-tiba. Sedangkan jin yang tidak mau terlibat atau tidak mau ikut campur dalam urusan manusia adalah jin yang saleh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Page 205. Interesting bab jin-jin ni. Yazid bin Jabir, salah seorang perawi kepercayaan dari negeri Syam, berkata, sebagaimana diriwayatkan Ibnu Abi Dunya, tiada satu rumah pun melainkan di atas atapnya ada jin. Ni pandangan kedua. Selalunya saya dengar dari pandangan, siapa ingat? Siapa yang cakap jin tinggal di atap? Saya ingat. Saya kasih clue. Ulama ini pengarang kitab Fathul Bari dengan Bulughul Maram fi Adillatil Ahkam. Siapa dia? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari dia bilang ni. Sekarang ada seorang Yazid bin Jabir, diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dunya. Okay? Tidak ada satu rumah pun melainkan di atas atapnya ada jin. Apabila dihilangkan makan siang, maka jin itu turun. Dan makan bersama penghuni rumah itu. Begitu pula pada waktu malam-malam. Makan malam. Diriwayat didukir oleh Al-Hafizul Hajar Al-Asqalani Fathul Bari. Okay, betul. Dalam kitab Maqair Syaitan, diriwayat oleh Abu Bakar bin Ubaid bin Yazid dengan lafaz, tidak ada satu pun dari rumah kaum muslimin melainkan di atas rumah mereka ada jin. Jika makan siang diletakkan, maka jin itu akan turun dan makan bersama mereka. Dan bila makan malam diletakkan, maka jin itu turun dan makan malam bersama mereka. Jin yang berdiam di rumah bersama manusia ada dua jenis. Sekejap, ada orang check kat sini. Kalau figurines, Kemi okey tak Ustaz? Star Wars, Warhammer, sebab ada orang hobi kolektif figurines. Kalau mainan tu digunakan, dipegang-pegang untuk bermain-main boleh. Kalau macam display, baik simpan. Tu je nasihat saya. Saya pernah satu case, dia ni suka display dia punya apa tu yang hero macam Mantis tu? Apa man? Dulu-dulu ada motor berpakai mask, masa macam dua mata merah, lepas tu ada antena. Apa benda lah nama dia. So, dia rasuk. Saya just eksperimen ambil benda tu, saya masukkan dalam air ruqyah. Tiba-tiba dia tengok saya, dia cakap, jangan letak aku kat dalam air tu. Dia pekik. Wallahualam. Apa He-Man He-Man. Bukan, He-Man lain. He-Man kartun. Okay, dia kata Jepun lah. Dulu-dulu lah. Zaman polis pakai seluar pendek. Okay, kita teruskan lagi. Okay. Salah satunya adalah seperti disebutkan Yazid di atas. Artinya mereka tidak masuk ke dalam rumah kecuali saat makan. Tentu saja yang mereka makan tidak sama seperti apa yang dimakan manusia. Sebagai seorang tabi'in yang dinilai Ibnu Hajar sebagai orang yang thiqah, maka apa yang dikatakan oleh Yazid dapat dipercayai. Jin jenis kedua pula adalah jin yang masuk kerana diundang, baik secara disengaja maupun tanpa disadari. Kadang awak semua ni pernah undang jin, bukan awak ada setengah orang lah yang dia masuk sama ada sengaja atau tak sengaja. Kalau masuk tak sengaja tu contoh, masuk rumah tak baca bismillah, tak cakap assalamualaikum, tu yang ikut tu. Kadang-kadang anak-anak kita tak sengaja pun terbawa. Pasal tak beri salam dia pasal. Okay? Baik. Jin-jin yang sengaja diundang untuk melindung penghuninya dari gangguan atau kejahatan dengan memakai tangkal atau ajimat sebagai pemagaran ghaib. Itu sebab kalau nak ruqyah, pastikan semua ni tak ada. Keluarkan dan buang. Yang diberikan oleh dukun dan sejenisnya, ini merupakan perbuatan syirik kerana jelas-jelas meminta perlindungan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Adapun menggunakan jin secara tidak disengaja, itu boleh terjadi disebabkan adanya anjing, patung, gambar bernyawa, lonceng, muzik. Ini muzik menghayalkan lah dan lain-lain sebagaimana akan dijelaskan. Page 206, jin berada di pasar. Ni jin membuatkan kita suka membazir. Ni memang betul real. Legit jin. Ni siapa ni? Muhammad Hirman. Nama belakang awak tu dua mata tu, warna putih. Oh, tu lampu kereta minta maaf. Okay. Jin berada di pasar. Rasulullah SAW bersabda,
Jika engkau mampu, janganlah menjadi orang yang pertama sekali masuk ke pasar. Dan jangan pula menjadi orang terakhir keluar darinya. Sebab pasar itu tempat berperangnya setan. Dan di sanalah ia mengibarkan benderanya. Busy mengibarkan bendera jin. Dalam hadis lain Rasul bersabda, tempat yang paling disukai oleh Allah di suatu negeri adalah masjidnya. Segala tempat yang paling dibenci Allah di suatu negeri adalah pasar-pasarnya. Maksud dibenci itu bukan apa? Kerana berpotensi melakukan banyak dosa. Contohnya orang-orang yang datang ke sana, kalau mungkin orang-orang yang gemar membuat keburukan orang, jadi gitu kan. Imam Nawawi mengatakan masjid tempat turunnya rahmah, sementara pasar kebaikannya. Baik, dari kedua hadis di atas dapat disimpulkan beberapa hal, yaitu di pasar-pasar setan selalu berkeliaran. Bahkan setan telah mengibarkan panjinya di sana sebagai tanda bahawa setan terlalu eksis di tempat tersebut. Kedua, pasar menjadi tempat pertarungan setan. Ketiga, setan akan mengincar orang-orang yang sendirian, khususnya ketika menjadi orang pertama dan terakhir berada di pasar. Pasar menjadi tempat, page 207, pasar menjadi tempat terjadinya transaksi batil dan haram sehingga mendatangkan musibah dan bencana. Sedangkan masjid menjadi tempat melakukan ibadah sehingga berlimpah rahmat dan kurnia dari Allah Subhanahu wa taala. Guys, lagi 5 minit kita break Lagi 5 minit. Sempat ke saya habiskan semua ni? Next time saya tak ada cakap 3 bulan lah. Nak cakap setengah tahun dengannya. Ini saya dah bincang dengan isteri saya. Bulan depan kalau kelas masih continue, you guys semua on kan? Bab bayaran kan? Saya tak nak letak harga Pasal saya dah janji awak 3 bulan. Tapi dah terlebih. Jadi berapa yang awak bagi, saya segan tapi saya ambil. Sambung page 207. Sebagaimana kesimpulan bahawa semua tempat berpotensi didiami oleh jin. Walau tempat itu tidak disebutkan dalam keterangan, sebagaimana tempat-tempat yang telah disebutkan sebagai basis jin, jika di dalam terdapat hal-hal yang bersifat mungkar dan maksiat. Terakhir, sebagai penutup pembahasan ini, Syekh Jamaluddin Al-Qasimi, penulis tafsir Al-Qasimi, menulis dalam bukunya Madzahib al-Arba'ah wa Falasifatul Islam fil Jin. Dia berkata, kata para ulama sebagai orang berkata, sebahagian dari keyakinan yang berkembang adalah keyakinan bahawa jin mendiami sebagian tempat. Teristimewa tempat-tempat sunyi, kubur, mata air, sumur-sumur, serta rumah-rumah yang ditinggalkan, bahkan rumah-rumah yang dihuni juga sehingga pemilik rumah itu keluar darinya. Di zaman jahiliyah, ketika mereka ingin menempati sebuah rumah, mereka terlebih dahulu menyembelih binatang agar jin-jin tidak mengganggu mereka. Yes, kita belajar sejarah. Zaman Ahmad Ibn Hanbal, diorang ada buat this bridge ataupun saluran air. Diorang sembelih lembu lah sebagai kasih makan untuk jin. Jadi, siapa lalu kat situ tak akan terkena gangguan jin. Ini Imam Ahmad Ibn Hanbal yang cerita. Imam Ahmad tak buat lah. Yang buat tu khalifah tu. Yang buat macam itu. Okay. Jadi salah lah. Salah tak salah. Faham tak? Okay. Keyakinan kuno dari zaman dulu ini masih ada sampai sekarang di beberapa tempat. Okey, persoalan yang pelik. Adakah jin tinggal di bawah tanah, underground? Tidak ada dalil menjelaskan bahawa jin tinggal di bawah tanah, layaknya seperti cacing. Yang ada disebutkan bahawa jin tinggal di dalam lubang. Selain itu, jin bertebaran di berbagai tempat seperti gunung, lembah, kuburan, rumah kosong yang ditinggalkan pemiliknya, lautan, sungai dan sebagainya. Tempat-tempat itu semua berada di atas permukaan bumi, bukan di bawah tanah. Salah satu dalil yang dapat dijadikan dalil bahawa jin tidak bertempat tinggal di bawah tanah, surah Araf, ayat 17, kemudian aku iblis akan mendatangi mereka dari arah depan, belakang, kanan dan kiri. Ayat ini menjelaskan, tapi iblis tak cakap atas dan bawah. Ayat ini menjelaskan bahawa iblis dan anak keturunannya dari bangsa jin tidak bisa datang dari arah bawah tanah dan dari atas. Setelah itu Allah juga memberitakan kepada Nabi Adam, Hawa dan Iblis turun ke bumi sebagai surah Al-Baqarah ayat 36. Turunlah kalian sebagian kamu menjadi musuh bagi sebagian yang lain dan bagi kamu ada tempat kediaman di bumi. Ada satu riwayat dari Imam Mujahid sebagaimana disebutkan Ibnu Qutaibah dalam kitab Uyunul Akhbar, Iblis berkata,
kami diberikan kemampuan untuk bisa melihat tapi tidak bisa dilihat. Dan kami dapat masuk ke bawah tanah. Tapi riwayat ini bermasalah dari segi sanadnya, sehingga dinilai tidak sahih. So ini hadis yang tidak sahih. Syekh Abu Nasr berpendapat ia termasuk bahagian dari Israiliyah. Israiliyah bermakna riwayat daripada orang-orang Yahudi dan riwayat Nasrani. Wallahu taala alam bisawab. Kita berhenti sekejap pukul 9 kita sambung balik boleh? Dan sambung bab jin pendamping ataupun qarin. Qarin. Okey. Baik, sekian, jumpa lagi nanti. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Dengar suara saya? Okey. Now kita berbual pasal Qarin. Saya rasa sebagian di antara awak dah tengok movie Qarin. Okey, dah tengok movie Qarin kan? Belum Okey, yang ngiring kepala tu silakan watch dekat Netflix. Netflix ada ke tak Qarin? Netflix ada Qarin Qarin. Pergi tengok cerita tu dan fahamkan itu Qarin ataupun tidak. Kan cerita tu membuatkan orang confused. Okay. Which come to persoalan, boleh tak saya mengontrol Qarin orang lain untuk menjadikan sebagai khodam? Kita tengok apa jawapan Syekh Musdad dalam pandangan beliau. Okay. Jadi jin pendamping ni Rasulullah pernah sebut dalam page 209, tiada seorang pun melainkan diwakilkan kepadanya pendamping dari bangsa jin. Mereka bertanya, engkau ya Rasulullah? Beliau menjawab, saya juga. Tapi Allah menolong sehingga pendamping Quran itu masuk Islam dan tidak menyuruhku kecuali untuk kebaikan. Baik. Bermakna Rasulullah pernah sebut orang yang dilahirkan setiap orang akan ada qarin. So, benda tu qarin. Dalam Al-Mu'jam Al-Wajiz, disusul dalam bahasa Arab, di pendidikan Mesir disebutkan bahawa Al-Qarin adalah Al-Muqarin yang mendampingi dan As-Sahib teman. Qarin juga bermakna mulazim, itu yang selalu mendampingi. Syekh Ali As-Sabuni menafsirkan Qarin dalam surah Az-Zukhruf dengan kalimat dia fahuwa mulazim wa sahibul lahu la yufariq. Selalu bersama dan menyertai manusia yang berpaling dari Allah, tidak akan berpisah dengannya. Walaupun qarin bermakna sahih, tapi sesungguhnya menurut fiqh bahasa keduanya berbeza. Abu Hilal Al-Askari menjelaskan perbezaan keduanya dalam Al-Furuq Al-Lughawiyah. Ini cakap bahasa Arab. Kalau nak cakap bahasa Arab, kena tahu dari segi bahasa maknanya apa, dari segi istilah maknanya apa. Contoh solat. Kalimah solat dalam bahasa Arab secara bahasa bermakna doa. Tapi kalau saya cakap solat tu dalam solat kita setiap hari 5 waktu tu, bahasa istilah tu apa? Faham? Ada beza secara istilah dan segi bahasa. Faham? Okay, contohlah Ruknuddin. Ruknuddin tu bahasa Arab rukun, din agama. Rukun agama. Itu secara bahasa. Tapi secara istilah, beliau merupakan seorang ustaz yang pakai jubah hitam, nak tegak gemuk pun tak, nak tegak kurus lagi lah tak. Contoh gitu. Istilah tu hakikat yang kita inginkan makna dia. Okay. Macam solat dari segi bahasa, doa dari segi istilah, al-aqwal wa af'alu makhsusah muftatihatun bitakbir wa muhtatimatun bitaslim bisyurutin makhsusah, which means perbuatan dan percakapan yang khusus bermula dengan takbir, berakhir dengan salam dengan syarat-syarat tertentu. Itu ta'arif solat secara istilah. Faham? Okay. Jadi page kesembilannya, kalau as-suhbah bermakna pemberian, page 210, manfaat dari satu pihak kepada yang lain, seperti persahabatan kedua orang manusia yang saling memberi manfaat. Sementara al-muqarana atau qarin bermakna kebersamaan dua belah pihak, tapi tidak memberi manfaat apa-apa pun. Seperti kebersamaan jin. Jin pun ada qarin tak? Maknanya jin tak ada qarin lah. Pasal tak ada dalil yang cakap jin ada qarin. Kalau jin ada qarin, dan qarin jin tu ada qarin tak? Kau akan tanya sampai kiamat. Faham tak? Jadi kita berdasarkan dalil. Good question Nur Azlin. Okay. So, ini teman tapi tak ada manfaat. Gitu Dalam konteks dunia jin, qarin
Bermakna jin yang mendampingi manusia sejak ia terlahir ke dunia. Jadi setiap dari kita ada qarin, betul? Okay. Syekh Abu Nasr menyebutkan qarin pendamping ini berasal dari jin yang selalu bersama seorang Muslim agar ia dapat menyesatkan dan menggodanya dengan berbagai cara. Syekh Sa'id Ahmad Abdu. Ini antara ulama besar dalam ilmu ruqyah. InsyaAllah bulan 11, ni belum confirm. Saya nak pergi belajar dengan Syekh Sa'id Ahmad Abdu, dengan Syekh Faizal Hidayatullah dan juga lagi salah satu orang peruqyah. InsyaAllah saya dengan Asfa nak pergi. Okay. So nak dapatkan keberkatan lah belajar dengan Syekh-Syekh besar ni kan. Syekh Abdul Barak dah pernah datang Malaysia, saya tak sempat pergi. Dia dah pernah datang Indonesia pun saya tak sempat pergi. So nama-nama seperti ini, kalau dapat belajar dengan diorang, silakan. Dan belajar kat Indonesia dengan syekh-syekh besar ni tak mahal mana pun. Saya kira-kira 3 hari 2 malam perbelanjaan $500 je. Okay. Slot masih terbuka. Diorang buka untuk 200 orang sahaja. Cuma syaratnya kena faham bahasa Arab lah. Pasal Syekh Sa'id Ahmad Abdu dari Mesir dia akan cakap bahasa Arab. Kalau Asfar tak faham bahasa Arab, pandai-pandai kau lah. Okay. So Syekh Sa'id Ahmad Abdu berpendapat bahawa Qarin adalah anak keturunan iblis. Sebab menurut beliau jin dibahagi menjadi 2. Yang pertama, jin keturunan iblis iaitu waladul iblis. Mereka adalah jin-jin Qarin yang mendampingi anak Adam. Mereka tidak punya kekuasaan atas diri manusia. So, boleh tak jin Qarin tu kan kontrol saya dan merasuk saya? Tak boleh. Jadi yang merasuk orang adalah jin apa? Jin khodam atau jin sihir. Okay? Dia tidak punya kekuasaan atas diri manusia, tapi Allah memberikan mereka kesempatan mengajak manusia kepada kesesatan dengan kewaswasan. Lalu ajakan itu akan diikuti oleh manusia yang tidak meridai Allah sebagai Tuhannya. Allah berfirman, menuturkan ucapan iblis, sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku atas diri kalian, melainkan sekadar aku mengajak kalian saja, lalu kalian mematuhiku. Maka jangan kalian salahkan aku, akan tapi salahkan diri sendiri. Iblis punya pandai, dia ajak je, yang buat pun kau. Jadi siapa lebih teruk? Kau ke iblis? Macam gitu. Okay. Jin keturunan Jan atau daripada keturunan Jan. Kita dah belajar siapa tu Jan kan? Jan is bapak segala jin, betul? So called the first jin lah gitu. Iblis bukan the father of all jin. Dia karakter kepada jin yang jahat. Okay. Jadi dalam jin keturunan Jan, jumlah jin dari keturunan ini lebih banyak. Jenis jin kedua ini dikenal sebagai jin di luar Qarin, bukan jin Qarin. Jika disebut jin maka maksudnya adalah jin yang ini, jin al-Jan. Baik, page 211. Qarin dan potensi baik buruk manusia. Sebagaimana telah dimaklumkan bahawa dalam diri manusia ada potensi baik dan potensi buruk. Allah berfirman dalam surah Al-Syams, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Sadaqallahul azim. Maksud, maka Allah mengilhamkan kepada jiwa itu jalan kefasikan dan ketakwaan. Nah, manusia cenderung memiliki salah satu dari 2 potensi, potensi baik dan potensi buruk. Itu ketika ada faktor pendorong dari luar dirinya, seperti lingkungan, keluarga, teman dan sebagainya. Artinya jika dorongan luar mengarahkan kepada baik, maka ia akan melakukan sesuatu yang baik. Jadi berhati-hati dengan siapa kita campur. Kalau pencampuran tak baik, maka jadi tak baik. Kalau pencampuran baik, maka jadi baik. Tak ada namanya aku campur orang jahat, tapi hati aku baik. Boleh campur-campur gitu je, tapi lama-lama akan terinfluence juga kan. Jadi hati-hati siapa your circle of influence are. Okay. Allah memberikan ujian kepada manusia berupa pendamping dari bangsa jin yang mempengaruhi dirinya. Allah juga menyertakan pendamping dari bangsa malaikat sebagai bentuk rahmat. Bermakna manusia ada 2 Qarin tau. Qarin dari bangsa jin dan Qarin dari bangsa malaikat. Malaikat memberi ilham buat kebaikan. Jin Qarin membawa ilham kepada kedosaan. Faham tak? Macam contoh you tengah nampak benda salah ni, your thoughts will macam, ini salah, tak boleh buat. Ni dorongan daripada Qarin. Jangan jahat lah. Salah. Kalau macam nampak benda jahat, kita cakap jangan buat. Ni Qarin malaikat lah. Dorongan daripada malaikat yang baik. Tapi kalau tak ada orang nampak pun, wallet ni angkat je lah. Itu dorongan daripada jin Qarin. Faham?
Okey. Mana tadi saya stop? Rasulullah sallallahu alaihi bersabda, tidak ada seorang pun di antara kamu melainkan telah diwakilkan kepadanya pendamping dari bangsa jin dan pendamping dari bangsa malaikat. Para sahabat bertanya, kepada Abu juga ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, iya, kepadaku juga. Tapi Allah menolongku sehingga ya pendamping itu tidak menyuruhku melainkan untuk kebenaran. Rasulullah sebut dalam hadis ini, dampingan dari bangsa jin dan dampingan dari bangsa malaikat. Page 212. Dalam riwayat lain dengan redaksi yang sedikit berbeza, Rasul SAW bersabda, tidak ada seorang pun melainkan diwakilkan kepadanya pendamping dari bangsa jin. Mereka bertanya, engkau ya Rasulullah? Beliau menjawab, saya juga. Tapi Allah menolongku. Jika pendamping itu masuk Islam, dan tidak menyuruhku kecuali untuk kebaikan. Jadi Rasulullah je korin dia tu, korin malaikat pun, korin jin pun tetap bawa dia, ajak kepada kebaikan. Artinya, potensi baik dan buruk yang ada dalam diri manusia benar-benar boleh terjadi jika pendamping korin mendorongnya ke arah itu. Terkadang pada diri manusia terjadi perang atau gejolak ke geloja untuk menentukan sikap terhadap sesuatu. Satu sisi membisikkan jangan buat. Sisi yang lain mengatakan buat je. Barangkali ini bentuk intervention korin dalam diri manusia. Baik korin dari golongan jin maupun dari golongan malaikat. Saat itu yang berperan menilai dan memutuskan adalah keimanan seseorang. Jika iman kuat, ia akan melakukan yang baik. Tapi jika imannya lemah, ia akan cenderung melakukan yang buruk mengikuti bisikan syaitan. Syekh Islam Ibn Taymiyah berkata, prinsip awal ilmu adalah kebenaran. Keinginan yang baik merupakan bisikan malaikat. Lamma al-malaika. Maka berusahalah secara maksimal, wahai Muslim, untuk tidak menerima apa-apa yang terlintas di hatimu kecuali yang baik. Jika datang perasaan jahat, maka jauhilah. Okay, page 213. Apa agama jin korin? Aku lupa soalan. Okay, kita baca. Sebagaimana diketahui bahawa jin dan manusia sama dari aspek taklif, pembebanan hukum, artinya jika manusia wajib beriman. Saya tadi ada dengar suara. Tu, siapa live tu? Muhammad Syukur Muhammad. Siapa yang live tu silakan ni mute sekejap. Ini Muhammad Syukur. Okey, saya dah mutekan. Okey. Erti jika manusia wajib beriman dan beribadat kepada Allah, maka jin juga seperti itu. Secara automatik, sebagai makhluk yang diberi beban taklif. Kita ni makhluk yang ada beban means ada benda kita kena buat, ada hukum. Itu namanya beban taklif. Okay, apa hukum taklif? Tahu tahu? Wajib, haram, sunnah, harus, makruh. Itu hukum taklif. Ada yang patuh dan ada yang membangkang. Ada yang beriman dan ada pula yang menentang atau kafir. Sebagaimana diakui oleh jin dalam suratul jin. Nah, bagaimana dengan jin korin yang mendampingi setiap manusia? Tapi jin ni, kalau jin biasa memang ada agama dia kan. Dia tak cakap pasal korin ni. So, korin ni, agama dia apa? Ketika komentar hadis di atas, Ibnul Jauzi berkata, zahir hadis ini menunjukkan masuk Islamnya syaitan, iaitu pendamping Rasulullah, dan kemungkinan ada pendapat lain. Syekh Badrul Asyibli berkata, ada satu hadis yang jelas menyatakan Islamnya syaitan pendamping Rasulullah tanpa menghendaki penafsiran lain. Hadis itu diriwayatkan oleh Al-Hafidh Abu Nu'aim dan kitab Ad-Dalail. Sebagaimana dinukil oleh Imam Asyibli, Rasulullah SAW bersabda, aku diberi kelebihan dari manusia lain dengan dua perkara. Pertama, syaitan yang mendampingiku dulunya adalah kafir, lalu Allah menolongku sehingga ia masuk Islam. Dan kedua, isteriku adalah penolong bagiku. Sedangkan manusia lain, syaitannya adalah kafir dan isteri mereka membantu untuk melakukan kesalahannya. Okay. Ni dimaksud kat sini ialah apa tahu? Dorongan kalau terjadinya kesalahan adalah disebabkan dari faktor kemanusiaan either suami atau isteri, betul? Tapi untuk Rasulullah, sama ada dia suami ataupun isteri-isterinya, tak ada terjadinya dorongan kepada dosa. Faham? Kita manusia biasa, isteri ke suami ke, kita akan dorongan boleh buat kesalahan.
Itu dimasukkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini khusus jin qarin Nabi Muhammad saja. Adapun manusia biasa pada umumnya didampingi oleh jin qarin yang bukan Islam, sehingga ia selalu membisikkan kebatilan dan dosa. Kan kadang kita ni tahu dosa tu salah, tapi dia punya rasa nak buat tu nak buat nak juga. Itu dorongan daripada qarin qarin syaitan kita lah. Ada sebagai ulama berpendapat bahawa tidak hanya jin qarin Rasulullah saja yang dapat diislamkan, tapi peluang mengislamkan qarin itu adalah pada setiap orang. Saya tak setuju pandangan ini. Okay? Di antara ulama yang berpendapat seperti itu adalah Umar Sulaiman Ashkar dalam bukunya Alamul Jin wa Syayatin. Beliau berpendapat bahawa jika peristuan for seorang mukmin memiliki keimanan dan keislaman yang kuat serta mengakar dalam hatinya, maka syaitan akan lari darinya. Seperti sahabat Umar Ibn Al-Khattab. Rasulullah SAW bersabda, sungguh aku bela syaitan-syaitan dari bangsa manusia dan jin lari terbirit-birit dia dari hadapan Umar. Syaitan terkencit-kencit depan Umar Ibn Khattab. Amin. Keistimewaan ini tidak hanya dimiliki oleh sahabat Nabi Umar bin Khattab. Setiap mukmin yang memiliki model keimanan dan keislaman seperti Umar pasti akan dapat mengalahkan syaitan sebagai sabda Rasulullah SAW. Sesungguhnya seorang mukmin dapat memegang jambul setan, sebagaimana salah seorang kalian memegang jambul untanya dalam perjalanan. Ini masih pandangan Sulaiman Al-Ashkar, which pandangan yang saya tak terima. Saya tak menyetujui pandangan ini. Bahkan kata Umar Sulaiman Al-Ashkar, seorang Muslim dapat mempandangi jin qarinnya sehingga masuk Islam. Syekh Abdul Salam Bali membantah pendapat Umar Al-Ashkar ini. Jadi Syekh Wahid, pengarang kitab Wiqayatul Insan minal Jinni wa Syaitan, dia membantah. Okay? Dia bilang bahawa pendapat Dr. Al-Ashkar ini perlu diteliti. Bantahan beliau dapat disimpulkan sebagai berikut. Pertama, hadis tentang masuk Islam jin qarin di atas zahirnya khusus pada jin qarin Rasulullah. Syekh Sulaiman Al-Ashkar pula mengatakan kalau boleh jadi kat Rasulullah, boleh jadi kepada semua orang. Tapi kita meneliti tak. Ini hanya khusus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana beliau seorang nabi yang dijaga Allah. Okey. Yang kedua, jika ada yang mengatakan hadis itu bersifat umum, maka ia harus mengemukakan dalil. Kalau orang cakap hadis ni umum, semua orang boleh. Apa dalilnya? Okay? Tak ada dalil kan? Tak ada yang mengatakan semua jin boleh diislamkan. Melainkan dalil mengatakan jin itu boleh jadi hukum agamanya tidak Islam. Okay. Poin kedua, walaupun Umar bin Khattab begitu kokoh iman dan bersih akidah sehingga ditakuti oleh setan, tapi beliau tidak mampu mengislamkannya. Dan tak ada satu dalil pun yang menjelaskan Umar islamkan qarin, betul? Hadis tu bilang setan lari. Baru nak cakap qarin Umar lari. Logik? Ketiga, andai kata ada orang lain selain Nabi yang dapat mengislamkan jin qarinnya, nanti hilanglah hikmah dari ujian dan cubaan. Kerana penciptaan jin qarin pada manusia hanya ujian. Seorang Muslim hanya dapat melemahkan pengaruh jahat dari jin qarinnya dengan memperbanyak zikir, ketaatan dan membaca Al-Quran. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu di atas. Kalau tak ada qarin, kan maknanya hidup kita tak ada ujiannya lah gitu. Okey. Jadi kesimpulannya hanya Rasulullah yang dapat mengislamkan qarinnya. Interesting hari ni kita belajar pandangan ulama. Syekh Sulaiman Al-Ashkar pun orang yang kata orang tu mahir dalam ilmu jin. Tapi pandangan beliau kita tolak. Tak semestinya semua pandangan kita tolak. Ada satu pandangan yang bab ini kita tolak, yang lain kalau dianya bertepatan Quran dengan sunnah kita ambil. Okay. Dalam hal ini saya bertuju dengan pandangan Syekh Wahid Abdul Salam Bali. Okay. Jadi kesimpulannya saya dah cakap tadi, dalam riwayat lain Aisyah bercerita bahawa satu malam Rasulullah SAW pergi sehingga membuatnya cemburu. Ketika Rasulullah kembali, beliau melihat kecemburuan itu di wajah isterinya. Maknanya kan Rasulullah isterinya ramai kan, bergilir-gilir. Aisyah jadi jealous. Rasulullah berkata, ada apa dengan wahai Aisyah? Apakah engkau cemburu? Aisyah menjawab, bagaimana mungkin orang sepertiku tidak cemburu terhadap orang sepertimu? Rasulullah bertanya, apakah engkau telah dipengaruhi setanmu? Maknanya qarinah. Aisyah balik bertanya, ya Rasulullah, apakah setan ada dengan aku? Rasulullah menjawab, ya, juga pada setiap manusia. Maknanya, perihal qarin. Aisyah kembali bertanya, apakah bersamamu juga ya Rasulullah?
Rasulullah menjawab, ya, tapi Tuhanku yang Maha Agung telah menolongku sehingga ia masuk Islam. Jadi, Qarin yang Islam hanya Qarin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengarutlah kalau orang cakap saya ada ilmu, Qarin saya yang Islamkan. Boy, memang besar yang penipu lah kau ni. Ketika mengomentari hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, page 216, di atas, Imam An-Nawawi rahimahullah berkata, dalam hadis ini, terdapat isyarat agar berhati-hati terhadap fitnah, bisikan, dan tipu daya jin qarin. Imam Nawawi bercakap ini hadis mengenai qarin. Rasulullah SAW memberitahukan bahawasanya ia jin qarin selalu bersama kita agar kita berhati-hati terhadapnya dengan segala kemungkinan. Bisikan-bisikan kejahatan yang muncul pada diri seorang merupakan dorongan syaitan jin qarin yang ada pada manusia. Sedangkan bisikan dan dorongan kebaikan berasal dari malaikat qarin pendamping manusia. Rasulullah SAW bersabda, bagusnya buku ni dia nak cakap satu pandangan, dia bawa bukti Quran dengan sunnah. Itulah adab belajar. Bukan main dengar siapa berbual lepas tu tak cek balik Quran dengan sunnah. So Rasulullah bersabda, sesungguhnya bagi setan ada bisikan pada manusia dan bagi malaikat pun ada bisikan pada manusia. Adapun bisikan setan menjanjikan kejahatan dan mendustakan kebenaran. Sedangkan bisikan malaikat menjanjikan kebaikan dan membenarkan hal yang benar. Barang siapa mendapatkan bisikan malaikat itu, ketahuilah, sesungguhnya itu anugerah dari Allah, maka hendaklah ia memuji Allah. Dan barang siapa yang merasakan yang lain, iaitu bisikan syaitan, hendaklah ia berlindung kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Kemudian Rasulullah SAW membacakan ayat surah Asy-Syaitanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsya. Okey, ini surah Baqarah, page ayat 268. Syaitan, page 27, menjanjikan menakut-nakutkan kamu dengan kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat kemaksiatan. Seperti disinggung sebelumnya, jin qarin yang mendampingi manusia merupakan pendorong untuk membangkitkan potensi jahat pada diri manusia. Sedangkan malaikat qarin yang mendampingi manusia selalu membangkitkan potensi baik pada diri manusia. Qarin dari bangsa malaikat akan selalu menyertai manusia kecuali dalam kondisi qarin malaikat tu tak bersama kita bila? Pertama, ketika seorang melakukan hubungan suami isteri, jima', atau kedua, ketika ia masuk toilet. Okey? Hal ini ditegaskan dalam sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan oleh Ibnu Umar berbanyak. Janganlah kalian bertelanjang sebab bersama kamu ada seorang yang tidak akan berpisah denganmu kecuali ketika buang hajat dan ketika seorang laki-laki menggauli istrinya. Oleh kerana malulah pada mereka dan hormatilah mereka. Okey? Pada dua waktu ini saja malaikat qarin tak bersama kita. Jadi kalau qarin malaikat tak bersama awak dalam tandas, dan qarin syaitan awak dalam tandas, dan jin pendamping pun dalam tandas, dan jin ahli sihir pun dalam tandas, KO lah kita. Sebab bacalah doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Hadis yang sama diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud, Rasulullah SAW bersabda, page 218. Sesungguhnya Allah melarang kalian telanjang. Malulah kepada malaikat Allah yang tidak pernah berpisah dengan kamu kecuali dalam tiga keadaan, iaitu ketika buang hajat, ketika berhubung intim, dan ketika mandi. Hadis riwayat Al-Bazzar dari Ibnu Abbas. Sunnah mandi jangan telanjang bulat. Kan? Sunnah mandi tu bertutup kain lah kalau malu lah. Dalam keadaan ini, kondisi ini, di mana malaikat memisahkan diri dari manusia, maka setan pun mengambil kesempatan untuk membisikkan kejahatan dan melalaikan manusia dari mengingat Allah. Oleh kerana itu, Rasulullah SAW mengajarkan kita doa ketika mengganti pakaian, doa ketika melakukan hubungan suami isteri, dan doa masuk kamar mandi sebagai bentuk ketawakkalan kepada Allah. Sesungguhnya dengan berserah diri kepada Allah, setelah mengamalkan doa yang dianjurkan Rasulullah dalam setiap kesempatan, maka kita dapat selamat dari gangguan jin atau gangguan syaitan. Okey. Berapa jumlah qarin manusia? Kau? Jin qarin atau setan pendamping manusia dapat dikategorikan menjadi dua. Qarin dalam arti khusus dan qarin dalam arti umum. Jin qarin dalam arti khusus
adalah jin pendamping yang disertakan Allah pada setiap manusia sejak dilahirkan, sebagaimana dijelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan jin pendamping atau setan yang mendampingi dalam arti umum adalah jin-jin jahat yang hadir dalam kehidupan orang-orang yang jauh dari petunjuk Allah. Faham? Dampingan. Contoh orang yang ada ilmu sihir, dia ada khodam kan? Ini pun boleh diertikan sebagai dampingan. Tapi apakah itu adalah jin korin? Tidak. Jin korin bukan jin yang boleh kita kuasai. Syekh Usama Muhammad Al-Iwadi dalam bukunya Al-Manhajul Quran li'ilaj as-sihr wal mas syaitan menjelaskan bahawa jin korin itu terbagi dua. Qarin asli permanen, iaitu al-qarin al-asli ad-daim, jin qarin yang mendampingi manusia sejak lahir. Atau yang kedua, jin qarin yang mendampingi dan tidak permanen. Sebagai dalam surah Az-Zukhruf ayat 36-38, Allah berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ya'shu 'an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. Surah Al-Azim yang bermaksud barang siapa yang berpaling dari pengajaran Tuhan yang Maha Pemurah, iaitu Al-Quran, kami adakan baginya syaitan yang menyesatkan. Maka syaitan itulah yang menjadi teman yang selalu menyertainya. Dan sesungguhnya syaitan itu benar-benar menghalang mereka dari jalan yang benar. Dan mereka menyangka bahawa mereka mendapat petunjuk. Sehingga apabila orang-orang berpaling itu datang kepada kami di hari kiamat, dia berkata, aduhai, semoga jarak antara ku dan kamu seperti jarak antara timur dan barat. Maka setan itu adalah sejahat-jahat teman yang menyertai manusia. Dalam ayat lain Allah menegaskan, A'udzu syaitanir rajim, wa man yakunish syaitanu lahu qarinan fasa'a qarina. Surah Al-Azim. Bermaksud, barang siapa yang mengambil syaitan menjadi temannya, maka syaitan itu adalah teman yang paling buruk. Dari keterangan di atas, dapat disimpulkan bahawa jin qarin yang disertakan pada manusia sejak ia lahir hanya ada satu berdasarkan hadis yang diriwayatkan Imam Muslim di atas. Jadi ada banyak qarin tak? Qarin hanya satu. Sementara jin qarin yang selalu mendampingi manusia di saat ia jauh dari Allah boleh saja bergonta-ganti atau tidak hanya satu jin jahat alias setan berdasarkan ayat 36 Zukhruf. Wallahu a'lam bissawab. Bermakna setan-setan yang lain ni yang jahat-jahat memang adalah. Tapi satu je yang korin yang betul-betul damping rapat dengan kita. Dan mengajak kita buat benda-benda yang tak baik. Faham Okay. Persoalan, dukun bekerjasama dengan jin korin. Kita menyetujui bahawasanya korin tak dapat dikontrol. Tapi boleh tak dukun mengambil berita dan berkomunikasi dengan jin korin? Ini satu persoalan yang kita kena tahu jawapannya. Yang mana jawapannya kita akan diterangkan pada minggu depan. Jam dah menunjukkan 9.28 lagi 2 minit. InsyaAllah kita buka Q&A lah. Tak ada soalan? Kalau tak ada soalan, kita baca satu perenggan dulu. Okey, ada soalan. Ustaz, adakah malaikat raqib dan atid yang mencatat kebaikan dan keburukan manusia bernama malaikat korin? Tidak. Diorang tak influence kita untuk buat baik pun. Diorang sebagai bukti dan proof kau buat dosa ataupun kau buat pahala. Diorang kira saksi. Jin korin ni macam gini. Kita nak buat jahat, letaklah awak ni seorang yang suka minum arak. Example. Dalam hati awak tu awak Muslim. Dalam minda awak cakap, kan arak tu haram. Ni pemikiran itu ilhamnya daripada malaikat. Faham? Didorong oleh malaikat. Tapi lepas tu ya otak bila cakap, alah sedap si air tu, minum je lah, besok boleh taubat. Ni dorongan korin setan. Faham tak? Okay. Hilang pula suara. Tu bukan korin juga.
Okey, saya harap soalan tu dijawab. Dah 9:29, ada lagi soalan. Nur Azlin, bolehkah manusia ternampak korin dia? Good question. Persoalan macam ni tau. Kita tahu jin korin, dia punya ajal sama tak dengan manusia? Manusia mati dulu, jin korin lambat mati, usia orang lain. Atau kadang-kadang kalau kita ternampak ada jelmaan, muka orang dah meninggal. Apakah itu korin? Wallahu alam bisawab. Adakah pandangan ulama yang mengatakan boleh jadi korin? Ada pandangan ulama cakap boleh jadi korin. Ada pula mengatakan jin sihir yang mengambil rupa orang yang dah mati. Kan? Kadang tak masuk akal kalau dia bukan jin sihir tau. Okay? Jadi contoh orang ni dah meninggal, orangnya baik. Kan? Tiba-tiba pula kena gangguan, nampak pula dek ni jelmaan dia tapi dia dah meninggal. Apakah dia ada kemenangan sihir? Kau tahulah jin peperangai ni sihir ke tak sihir ke? Dia bukan kalau nak menyesatkan kepercayaan kita, dia akan sesatkan kepercayaan kita. Dia tak ada manfaat nak tahu ni jin korin ke, ni jin sihir ke, yang penting jin jahat. Nah, sudah. Tapi persoalan itu dijawab dan dibahaskan oleh ulama. Which kita minggu depan akan baca. Minggu depan ni? Minggu depan? Yes, minggu depan. Okay. Baik, jam menunjukkan 9:31. Terima kasih semua hadir. InsyaAllah kita jumpa minggu hadapan. 1.5 jam untuk Allah. Semoga Allah memanfaatkan ilmu kita. Masih belum setengah lagi saya tengok. Belum setengah lagi ni, Masya Allah. Kita akhiri dengan tasbih kafara suratul asr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Terima kasih semua. Saya sangat mensyukuri kedatangan anda semua. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.